Kawan-kawan, sambungan kepada video yang sebelum ini Kita dah berbicara tentang bagaimana seorang mukmin memahami Keadaan-keadaan di mana Allah SWT menahan rezeki Ataupun mengehadkan rezeki Datanglah pula ayat ke-28 surah Ashura Di mana Allah SWT berfirman Wa huwa alladhi yunazzilul ghaitha min ba'di ma qanatu wa وهو الولي الحميد وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا dan dialah yang menurunkan al-ghaith iaitu hujan al-ghaith ni sejenis hujan yang turun selepas musim kering ataupun kegersangan mim ba'di ma setelah mereka itu putus asa wayan syuru rahmatah dan menyebarkan rahmatnya wa huwa al-waliyul hamid dan dialah yang maha melindungi dan maha terpuji daripada ayat 28 ini kita belajar bahawa Allah mengingatkan bahawa walaupun ada waktu-waktu yang kita dah kita dah putus asa contohnya rezeki tu dihadkan daripada kita contohnya tapi kita kena sentiasa ingat at the back of our mind bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh menurunkan rezeki boleh memberikan kita rahmat daripadanya dalam Al Quran perkataan al-Ghaith sentiasa merujuk kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kerana apa kerana ia turun selepas musim kering dan ia turun selepas kita ternanti-nanti para ulama menyebutkan Allah Subhanahu Wa Taala menyebut nikmat al-Ghaith tidak menyebut nikmat-nikmat yang lain walaupun dalam dalam ayat sebelum tu disebut ar rizq Dalam ayat ke-28 disebut Al-Ghaith Hujan Kenapa disebut hujan? Kerana bukan nikmat-nikmat yang lain Kerana hujan adalah satu bentuk nikmat duniawi yang besar Yang mana kita semua berkongsi nikmat yang sama Dan daripada hujan lah datangnya tumbuh-tumbuhan uh, Haiwan ternak kita pun boleh hidup Kita sendiri boleh hidup dengan hujan kan Allah SWT memberikan kehidupan daripada hujan. Jadi bayangkan, bayangkan kalau hujan dihadkan. Ataupun bayangkan kalau hujan dihentikan. Bagaimana keadaan kita? Diriwayatkan bahawa ayat itu turun antaranya adalah tentang kemarau yang melanda Mekah selama tujuh tahun. Berlakulah peristiwa istisqa, solat minta hujan. Begitulah Uh, betapa berharapnya seseorang kepada hujan setelah lamanya kemarau And Kita tengok kemarau pokok-pokok mati Udara pun terasa kotor Rasa um, panas Dan jerebu pun mudah hadir Banyak keburukan-keburukan boleh hadir apabila hujan tidak ada Jadi dalam keadaan yang sudah putus asa kita dah tak tahu resource kita nak cari kat mana. Datanglah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan hujan. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut wahwa dialah dan dia mengingatkan kita tuan-tuan dan puan-puan bahawa rezeki ataupun nikmat rahmat yang Allah berikan dalam hidup kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dialah yang boleh menyusun nikmat itu untuk sampai kepada kita. Sebab kita tengok hujan bukanlah satu kejadian yang mudah-mudah berlaku. Ia hadir daripada air yang naik menjadi wap, membentuk awan dan awan tu berkumpul, kemudian awan tu bergerak dan sampailah ke satu tempat yang dia berat kemudian dia turun. Kan? Kita tak tahu pun hujan tu sedang bergerak untuk turun kepada tempat kita tapi Allah sebab sedang menggerakkan. Jadi insaflah kita bahawa ketika kita dah berputus asa, jangan mudah-mudah untuk merasakan Allah tak akan bagi sebab kemungkinan Allah sedang menggerakkan nikmat seperti mana Allah Subhanahu Taala sedang menggerakkan awan itu untuk turun menurunkan hujan kepada kita. Yang wayang syuru rahmatah dan daripada itulah diluaskan rahmatnya kita merasakan rahmatnya daripada itu Wahwal Waliyul Hamid Dan dialah yang melindungi Wali ni sifatnya melindungi dengan ihsannya Dan Hamid yang terpuji kerana apa yang diberikan kepada kita Daripada kepemurahannya Daripada ayat ini kita menginsafi bahawa Setelah gersang ada hujan Setelah hujan ada pelangi ada juga tafsir yang mengatakan wayang syurur rahmatah tu adalah matahari yang terbit setelah hujan. Begitulah fakir ni kita dan begitulah berharapnya kita kepada rahmat Allah Subhanahu Taala. Jangan putus asa, insya-Allah rahmat Allah sedang menunggu kita dan jadilah kita hamba yang bersyukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.